Malaysia tanda tangani Perjanjian Perkongsian Ekonomi Malaysia Persatuan Perdagangan Bebas Eropah. PKR nafi dakwaan sayap parti di Selayang terbubar. Bersatu dakwa, pentadbiran PM Anwar semakin hilang kepercayaan rakyat. Akmal Nasrullah luah rasa kecewa terhadap kiraan bil elektrik Ahmad Fadli. Tun M gesa PM Anwar kecualikan diri dalam proses pemilihan hakim-hakim kanan dan polisiasat tindakan bakar karikatur PM Anwar di Sabah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Malaysia membuka lembaran baharu dalam hubungan perdagangan, pelaburan dan ekonomi dengan negara-negara Eropah apabila menandatangani perjanjian perkongsian ekonomi Malaysia Persatuan Perdagangan Bebas Eropah EFTA atau Malaysia EFTA Economic Partnership Agreement MIPA. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI Tengku Zafrul Abdul Aziz berkata, Kerjasama tersebut melibatkan empat negara bukan ahli kesatuan Eropah, EU iaitu Switzerland, Norway, Iceland dan Liechtenstein. Selain MIPA, Malaysia dan negara anggota EFTA turut menandatangani Memorandum Persefahaman MOU mengenai kerjasama dan pembinaan kapasiti serta kenyataan bersama berkaitan minyak sawit manpan. Pendirian berkecuali dan tidak berpihak negara adalah penting bagi mengekalkan kestabilan perdagangan, terutama dalam suasana geopolitik dunia yang tidak menentu ketika ini. Menurut Tengku Zafrul, perjanjian ini akan membuka lebih banyak peluang kepada syarikat tempatan termasuk perusahaan kecil dan sederhana PKS selain mewujudkan peluang pekerjaan berpendapatan tinggi kepada rakyat. Apabila berkuat kuasa kelak, MIPA dijangka memberikan akses bebas duty jangka panjang kepada lebih 90% ekspor Malaysia ke negara-negara terlibat termasuk semua produk industri. Setiausaha agung PKR Fuzia Saleh menafikan dakwaan sayap parti itu diselayang terbubar. Katanya kepada FMT, sesebuah jawatan kuasa hanya akan terbubar. Jika sekurang-kurangnya 2 per 3 atau 18 daripada 26 ahli jawatan kuasa meletak jawatan. Jumlah keseluruhan ahli dipilih ialah 18 orang dan 8 lagi boleh dilantik menjadikan maksimum 26 orang. Untuk mencapai ambang 2 per 3, sekurang-kurangnya 18 orang perlu meletak jawatan. Katanya pada mulanya 17 orang meletak jawatan Kemudian tiga menarik balik diikuti seorang lagi. Jumlah terkini yang meletak jawatan ialah 13 orang. Terdahulu seorang bekas pemimpin pemuda PKR Selayang mendakwa sayap itu telah lumpuh. Susulan peletakan jawatan ahli jawatan kuasa sayap itu secara beramai-ramai. Namun begitu Fuzia menegaskan jumlah mereka meletak jawatan tidak mencukupi untuk menyokong dakwaan pembubaran dan proses seperti yang digariskan dalam perlembagaan parti mesti dipatuhi. Walaupun laungan reformasi dan madani sering diulang, realitinya ialah kos sara hidup tidak terkawal. Rakyat terus terbeban dengan harga barang asas yang naik mendadak, ketidaktentuan ekonomi dan kebimbangan mengenai pemotongan subsidi. Dakwaan itu daripada Ketua Penerangan Bersatu Tun Faisal Ismail Aziz bahawa pentadbiran Datuk Seri Anwar Ibrahim semakin hilang kepercayaan rakyat apabila gagal menyelesaikan isu asas kehidupan meskipun menerima sokongan 55% seperti yang ditunjukkan dalam tinjauan pertengahan penggal oleh Merdeka Center katanya dalam satu kenyataan angka 50% rakyat yang percaya negara sedang menuju ke arah salah merupakan isyarat jelas bahawa rakyat semakin hilang keyakinan terhadap Perdana Menteri ke-10 dan pentadbiran kerajaan madani yang diterajuinya. Menurutnya, selepas lebih 18 bulan memegang tampuk kuasa, Kerajaan Datuk Seri Anwar masih belum menunjukkan hasil yang nyata. Merujuk tinjauan pendapat oleh Merdeka Center di Malaysia kini, Ken Faisal menyifatkan kadar sokongan terhadap Perdana Menteri sebagai sokongan bersyarat. Beliau turut menyentuh soal kegagalan kerajaan dalam menangani jurang etnik dan kelas sosial yang semakin melebar terutama dalam kalangan pengundi Melayu dan golongan B40. Saya tak sarankan Ahmad Fadli untuk bantu kiraan anggaran bil elektrik orang lain lagi kerana kiraannya menyimpang jauh dan dikhawatiri menyebarkan ajaran sesat. Sindiran sinis itu daripada Timbalan Menteri per Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Akmal Nasrullah Muhammad Nasir yang menzahirkan rasa kecewa dengan ahli parlimen Pasir Mas Ahmad Fadli Shaarif. Katanya dalam satu hantaran, dakwaan Ahmad Fadli yang menyatakan seorang pengguna bernama Pak Ali hanya dicaj RM480 untuk penggunaan elektrik sebanyak 1800 kW adalah tidak munasabah serta tidak selari dengan struktur tarif sedia ada. Akmal secara sinis menyatakan gaya Ahmad Fadli seolah-olah menggambarkan beliau tidak pernah membayar bil elektrik sendiri. Justru, beliau tampil membantu mengira semula jumlah sebenar berdasarkan kadar tarif semasa. Sebelum ini, Ahmad Fadli yang juga ketua penerangan PAS menyuarakan rasa tidak puas hati terhadap dakwaan bahawa bil elektrik pengguna domestik akan menurun sehingga 19%. Susulan pelarasan tarif yang diumumkan kerajaan baru-baru ini, Akmal turut mengingatkan orang ramai agar tidak terpengaruh dengan maklumat yang memesongkan fakta oleh pihak pembangkang sebaliknya merujuk simulasi kiraan sebenar agar dapat merancang penggunaan tenaga dengan lebih cekap dan berhemah. Sekretariat Pertahan Sistem Kehakiman di Ketua Itun Dr. Mahathir Mohamad menggesa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan dirinya mempunyai konflik kepentingan dan mengecualikan diri di dalam proses pemilihan hakim-hakim kanan. Difahamkan gesaan itu menjadi satu daripada enam resolusi dipersetujui sempena sidang meja bulat itu. Sekretariat itu juga mengusulkan agar Datuk Seri Anwar mengambil cuti rehat daripada jawatan Perdana Menteri sehingga kesnya di mahkamah selesai merujuk kepada kes saman yang dikemukakan bekas pembantu penyelidiknya Muhammad Yusuf Rata. Katanya, nama individu-individu yang disyorkan untuk menggalas tugas hakim-hakim kanan di Istana Kehakiman hendaklah berdasarkan kelayakan integriti, senioriti dan bukan atas hubungan atau kecenderungan politik. Sebelum ini, media melaporkan sembilan daripada empat belas hakim tertinggi di jadual bersara wajib tahun ini. Mendahului senarai itu adalah Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat yang akan mencapai usia 66 tahun pada Julai ini. Sementara itu, resolusi tersebut turut menggesa pihak pembangkang berperanan di Dewan Rakyat bagi mendesak kerajaan membuat pindaan pada Perlembagaan Persekutuan dan Akta Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman JAC 2009 agar Perdana Menteri tidak lagi terlibat dalam proses pelantikan hakim-hakim. Polis -hakim. menyiasat tindakan segelintir individu membakar kereta Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada sebuah perhimpunan anti rasuah di Kota Kinabalu Sabah. Lapor Daily Express, Ketua Polis Sabah Jauh Teh Dikun berkata, tindakan dipercayai dilakukan peserta perhimpunan yang terdiri daripada kalangan pelajar Universiti Malaysia Sabah (UMS) disaksikan oleh ramai pelancong kerana berlaku di tempat awam dan menimbulkan rasa takut. Perhimpunan Gempur Rasuah 2.0 yang berlangsung pada hujung minggu lepas anjuran kumpulan suara mahasiswa UMS menarik lebih 100 peserta yang berarak di sekitar bandar raya Kota Kinabalu membawa plakat memprotes pelbagai isu di Sabah seperti rasuah dan bekalan air. Dalam hari itu, UMS berkata pihaknya akan membuat laporan polis berhubung insiden membakar kereta Perdana Menteri itu yang tular di media sosial baru-baru ini. UMS menegaskan universiti tidak akan terlibat sama ada secara langsung atau tidak langsung dengan perhimpunan atau insiden tersebut dan laporan polis dibuat agar siasatan lanjut dijalankan. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nasdaq News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nasdaq Malaysia dan subscribe YouTube Nasdaq TV. Nasdaq Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.